Satu rumah ada 1,000 orang, macam mana? Rumah tak ada tingkat 4, ada tingkat 5. Rumah tu 4 tingkat ayam, macam mana boleh ada tingkat 5? Kalau macam itu, orang di Sabah dibawa untuk mengundi kat Selangor supaya Selangor untuk Selangor, supaya Selangor ni jatuh, dipegang dia orang tertentu yang datang dia bawa dia tadi. Ini makna mengkhianati rakyat, menipu. Betul tuan-tuan? Eh, kata tak ada dalam Islam Mi'raj, tak ada bab ni Ustaz, kata dia. Kita akan jumpa kejap lagi tu. Tunggu ya, tuan-tuan. Tapi sebelum tu saya nak baca sikit lah ya, bahawa baginda Rasulullah SAW, ketika baginda dibawa naik burak, burak ni walaupun ya, kalau Nabi atau Jibril sebut masa tu, dia kata adalah suatu yang semacam roket, Arab tak boleh faham apa roket. Masa tu roket tak ada, tuan-tuan. Betul tak? Kalau dia kata macam Boeing pun, Arab tak faham Boeing tu apa dia. Boeing belum dicipta. Jadi yang lebih senang, dia kata dia macam baran. Besar, kecil sikit daripada baran, besar sikit daripada keldai. Tapi dia ada sayap. Di mana dia nampak, di situ dia sampai. Nah, itu untuk memberitahu bahawa ada satu kenderaan. Kalau manusia boleh cipta kenderaan selaju begitu punya hebat, boleh mengelilingi dunia dalam masa beberapa jam saja, adakah Tuhan tak boleh buat? Tuhan tentu boleh buat. Betul tuan-tuan? Tuhan boleh buat. Tuan-tuan percaya tak Tuhan boleh buat? Tuhan percaya tak? Boleh buat. Manusia yang Tuhan cipta boleh buat macam tu punya laju, takkan Tuhan tak boleh buat? Orang yang memikirkan Tuhan ni macam manusia, memang dia tolak. Dia kata mana boleh, tak boleh. Kau boleh pergi pulang balik, kami pergi sebulan, pergi sebulan balik, macam mana aku tak boleh terima? Dia kata ini mohok. Itu orang yang macam itu, kepala dia, kapilah dia dengan Islam. Oh, buat baik kan nak masuk syurga, yang mana kau tahu syurga tu ada ke tak ada? Aku tak percaya. Sekarang ni aku nak masuk syurga juga. Mana yang aku boleh dapat, aku ambil duit supaya aku ada syurga. Orang macam tu tuan-tuan tak boleh terima Islam. Dia tak boleh terimalah konsep-konsep ni. Tuan-tuan sekalian, kita tahu bahawa Rasulullah SAW bertemu dengan satu cabaran yang paling awal dia. Apa dia? Bencana Ifrit. Tuan-tuan tahu kan? Tentang yang dia kata jin ada lampu lah tu. Jin ada lampu. Saya kadang-kadang masa kecil-kecil tu saya teringat macam kepala kereta api punya lampu. Tapi di sini maksudnya jin yang canggih. Jin canggih ni kejar. Dan di situ baginda dia ajar dengan doa. Doa dia, tuan-tuan melingat mengkarim, a'udzu billahil karim wa kalimatillahit tammatil lati la yujawizunna bar wa la fajir min syarri ma yanzilu minas sama' min syarri ma yarju fiha min syarri ma dhara fil ardi min syarri ma yakhruju minha wa min fitanil laili wan nahar wa min tawarikil laili wan nahar illa tarikan yatruku bi khairin ya rahman. Itu doa dia sehingga ifrit tu jatuh. Tapi tuan-tuan, selepas itu baginda telah meninggalkan satu lagi amalan yang sangat baik, menjadi amalan seluruh gerakan Islam yang baik, iaitu al-maksurat. Doa al-maksurat di dalam tu merangkum, termasuklah ayat doa ini, walaupun diringkaskan. Jadi tuan-tuan, kita amalkan al-maksurat. Ada maksurat kubra yang kalau kita baca dalam sejam juga. Ada maksurat sugra mungkin dalam 15 minit atau setengah jam. Tengok kita punya kelajuan. Doa ni kalau kita baca, dia akan dindingkan kita daripada ifrit, daripada hantu, setan, jembalang,
ya, hantu kopek dan macam-macam itu, ya, dapat. Tapi dengan syarat kita baca. Ini kita nak mula amalkan budak-budak kita, anak-anak kita di sekolah bestari, kita wajibkan al-maksurat wazifah sughra. Orang tua ambil lah yang panjang sikit, wazifah kubra. Jadi kita kena amalkan itu. Rugi, dah ribu tahun Nabi dah bawa, dah Tuhan tunjukkan kehebatan dia sampai ke Sidratul Muntaha. Tak ada orang boleh sampai ke situ. Tak ada raja Melayu, kepala Melayu yang boleh pergi. Betul tuan-tuan? Jadi kita kena hargai kerasulan Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kehebatan agama dia. Jangan mati melainkan kamu mati dalam Islam. Maksudnya apa? Jangan hidup kecuali mesti hidup dalam Islam. Jangan berjuang kecuali mesti berjuang atas landasan Islam. Jangan berpolitik, mereka kena politik mesti mengikut Islam. Betul tuan-tuan? Siapa menolak politik Islam, kafir dia dengan Islam. Sebahagian daripada Islam dia kafir. Kafir sebahagian, kafir ya. Nabi itu bukan hanya imam. Betul tuan-tuan, imam ni baguslah. Kita tak asal, kita tak bukan lemahkan iman, tak ada. Tapi Nabi bukan hanya imam, Nabi adalah pemimpin negara. Betul tuan-tuan? Betul? Betul? Itulah dia, Islam. Baik itu orang Islam nak naikkan pimpinan Islam. Al-ulama warasatul anbiya. Kalau anda benci pula orang yang berjuang untuk politik Islam supaya dia naik, NGO tak boleh menang, tak boleh naik, tak boleh memimpin negara dalam negara demokrasi, tak boleh. Habis you marah-marah pasal akidah, you tak nak sokong Islam, you nak naikkan Melayu je, Melayu memang lama dah korap. Habis macam mana? Sesat lagi lah tu, sesat. Kita orang Islam jangan sesat 2-3 kali. Betul tuan-tuan? Saya terdengar ucapan seorang kerabat di Raja Negeri Sembilan dalam TV PAS baru keluar. Oh, dahsyat dia sebut. Terang-terang dia sebut. Siapa yang melucutkan kuasa raja? Siapa yang sebenarnya yang nak buang raja dalam kawah nak dibakar? Siapa? Dia kata bukan orang nak berjuang Islam ni, orang lain. Saya tahu dia tu, saya lama dalam parti tu, kata dia. Ha. 10 tahun. Betul tuan-tuan? Betul tak? Dia tahu. Tak ada yang tak korup. Tuan-tuan sebut siapa, dia kata. Saya tahu 10 tahun dalam Parti Melayu. Ha. Sangat terang, sangat jelas. Ini tadilah sebab lari daripada dasar Islam. Orang suruh hidup berjuang Islam, dia tak nak, nak hidup Melayu je. Bila Nabi suruh hidup Melayu je, berjuang Melayu je? Bila? Ayat mana? Hadis mana? Orang bagi tahu tak percaya. Dia kafirkan ulama pula. Ulama tu sesat, ulama tu munafik, kata dia. Syahat. Bukan kat sini, tempat lain. Minta maaf ya. Apa tuan-tuan? Efrit tadi tu kita kena lawan. Kalau tuan-tuan tak lawan, dia memang ada. Kadang-kadang siamnya lagi dahsyat lagi. Yang siam punya pun ada di peluh. Melayu pun cari siamnya. Kadang nak main bola, nak menang pun cari pemoh siam. Bukan-bukan sini lah, tempat lain. Ya tuan-tuan. Jadi kita kena ada senjata ataupun pendinding. Kena baca maksurat lepas ni tuan-tuan. Kalau tak baca, di pustaka salam saya tengok murah aje, RM1.50 aje harga dia. Al-maksurat. Kalau saya tengok balik, oh, ini terjemahan yang saya buat dulu. Mula dia tak sebut tapi tak apalah, saya tahu itu saya punya terjemahan. Murah aje, RM1.50 al-maksurat. Tuan-tuan mula amal besoklah. Bau faedah malam ni Isra Miraj. Betul tuan-tuan? Boleh tuan-tuan? Okey, ya, pustaka salam.
Bukan pasal nak suruh kaya ustaz tu, tak ada dah singgit setengah tak kaya dah ustaz tu. Tapi maknanya itu adalah amalan yang baik. Ya tuan-tuan. Dan seterusnya dia sebut bahawa baginda melihat ya kehebatan pahala berjihad. Berjihad di mana apa? Menentang kemungkaran. Menggeser kezaliman. Orang yang zalim disanggah. Naikkan orang yang baik, yang adil. Itu jihadlah. Betul tuan-tuan? Kalau naik orang yang baik, dia tak makan duit, rakyat senang ke tak? Rakyat senang tak? Saya dengar kat parlimen ada seorang wakil parlimen daripada Kelantan. Dia kata, saya tak kisah siapa nak naik pemerintah, yang penting rakyat senang. Saya kata, macam mana you cakap macam tu? Ini saya cakap sendirilah. Kalau you yang naik ni kepala, kepala samsing, kepala sapu duit rakyat, dan duit tu dia kena kat rakyat berjuta-juta, beliau-beliau dia mana, segala tol semua dia naik, dia kayuh, rakyat susah nak bayar. Takkan rakyat boleh senang dengan orang-orang macam tu naik? Betul tak, tuan? You mesti kisah siapa naik. Betul tak? Kalau naik kaki sapu duit rakyat berbelion-belion, 10 tahun dah sapu duit rakyat, macam mana rakyat boleh senang? Orang baru janji nak lepaskan mahasiswa daripada PTPTN pun dia dah kena hukum. Sekat. Bayar sendiri. Jahat. Walaupun dah lepas lah, tapi lepas tu dah kena, dah kena serang banyak kali dah. Apa ni orang tu hanya sebut kalau dia menang pilihan raya tu je. Takkan pula bila janji macam tu dia kena hukum orang-orang ni. Ni duit ni duit negara, bukan duit you. Ni bukan parti you punya duit. Tuan-tuan, budak-budak mahasiswa tu bukan semuanya orang PAS, ada juga orang lain. Apa pasal you nak buat macam tu? Biar pilah. Alhamdulillah nasib baik dah lepas lah. Ini menunjukkan kepala macam ni tak boleh kekal lah tuan-tuan. Kita kena, ini jihad. Siapa yang berjihad, ibarat dia menanam, menanam padi, masa tu tanam terus menuainya. 700 kali ganda. Masalul ladina yunfiqu amwalahum kamathali habatin fi sabilillahi kamathali habatin ambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Poin berjihad untuk menegakkan kebenaran, menggeser kezaliman, nak ganti ni, itu jihad. 700. Jangan benci pula orang tu. Ustaz politik ni saya benci, kata dia. Islam tak ada kena dengan politik, ustaz tak politik saya suka. Ustaz politik je ustaz jahat dah. Hai. Betul ke? Politik ni nak menggantikan orang yang baik. Kalau dia nak naik jadi baik dan dia jadi pemimpin yang baik, apa salahnya? Itu yang terbaik. Ha, ini kepala songsang tu tuan-tuan. Yang macam tu kepala songsang. Orang ulama nak menggantikan ulama atau orang yang tak betul ni. Dia nak jadi pemimpin, nak betulkan segala yang tak betul. Itulah orang baik. Dia bersedia masuk jail, sedia masuk ISA, bersedia bawa mahkamah. Banyak kes. Tapi alhamdulillah ada yang dah lepas. Betul tuan-tuan? Ha, ada lepas. Bawa mahkamah tak betul. Lama-lama yang bawa pun kata, "Oh ya ya ya, betul saya setuju setuju setuju." Terus minta maaf lah. Apa punya mainan ni tuan-tuan? Menunjukkan bahawa yang batil ni dia akan batil juga. You tak boleh nak buruk, nak katakan elok, tak boleh. Yang jahat tetap jahat. Betul tuan-tuan? Ya, kalau ada TV sampai 10 pun yang jahat juga kata baik, lama-lama Tuhan tunjukkan yang jahat tu memang jahat. Betul tuan-tuan? Nah, jadi tuan-tuan sekalian, kita dapati bahawa perjalanan Rasulullah SAW berhadapan dengan kuasa Ifrit tadi, kuasa hitam, memang ada ya. Jadi kita harus ada bekal dan pahala berjihad. Kalau 700 kali ganda berjihad ni baik, kita takkan tak boleh berjihad nak bersihkan.
bersih. Itulah jihad. Apa yang kita minta? Supaya jangan main kotor. Betul tuan-tuan? Supaya betul kan senarai. Jangan berputar-putar berkali-kali bertambah-tambah. Supaya apa lagi? Pakai dawat kekal. Supaya apa lagi? Ini. Itulah jihad. Jihad lah tu. Kalau membetulkan itu tak dibetulkan, naik lagi orang jahat-jahat, masjid tak boleh buat apa, imam tak boleh buat apa. Betul tuan-tuan? Ustaz pun tak boleh buat apa. Tak nak buat apa, syarah aja lah. Sodak syarah lepas tu, habiskan nasi, habis. Tak ada apa perubahan. Ini jihad 700 kali ganda. Tak nak jihad kah? Tentulah nak tuan-tuan. Kemudian satu lagi tentang konsistensi. Tengok orang perempuan, orang perempuan masyitah, dia rela mati kerana istiqamah dia. Konsisten dia istiqamah. Dia bukan orang yang kejap melompat sana, kejap melompat sini, macam setengah-setengah kaki lompat tu. Betul tuan-tuan? Tak kenapa pun baru-baru dia arah dengan duit pun dah melompat dah. Ini lebih teruk, jantan yang lebih teruk daripada perempuan masyitah. Dia istiqamah. Kita berpegang pada agama ni, tak boleh jual-jual beli tuan-tuan. Ini akidah. Kau bayar berapa pun tetap Allahu Akbar. Raditu billahi rabbah. Saya reda Tuhan, Tuhan saya. Wabil Islam ini dan Islam agama saya, saya reda. Saya tak akan jadi nasionalis. Saya tak akan jadi faham kemelayuan, kejawaan. Saya bukan hamba Melayu, bukan hamba Jawa, bukan hamba Arab. Saya hamba Allah. Betul tuan-tuan? Ini yang Nabi suruh. Dia tak suruh jadi hamba Melayu. Hamba Arab pun dia tak suruh jadi. Tapi boleh makan nasi Arab, boleh. Sekarang nasi Arab sedap. Semua orang cari nasi Arab. Saya pun setuju. Pakai Arab boleh. Tapi perjuangan mesti Islam. Setuju tuan-tuan? Setuju? Nah, ini pengajaran Isra. Kalau tak berjuang Islam juga, terus dengan Melayu juga, memang ngabi boreh lah tuan-tuan. Bukan kat sini, tempat lain. Nabi dibawa sampai ke surga, jumpa apa tu, malaikat macam-macam roh. Nabi Allah Adam jumpa, Nabi Adam jumpa macam. Dia berjuang Islam. Dia bukan berjuang Arab, berjuang Melayu. Sebab itu kalau kita khianat Tuhan, khianat Nabi, tapi makan nasi mulut Nabi atau Isra Mi'raj, teruk tuan-tuan. Ya. Jadi sifat kita konsisten. Tanpa dia bagi duit, beri ambil. Tapi tang perjuangan, kita mesti sokong Islam. Tuan-tuan, betul tak? Ha, tapi kalau dia buat entah macam mana, kita kena tak payah ambil duit pun tak apa. Tak mati lah, tak lapar lah. Aku tak lapar lah, kata. Aku pun boleh hidup ni. Selangor kata, aku tak lapar duit hang. Aku boleh bayar budak-budak ni. Ha. Tanah kita ada, kata dia. Betul tak, tuan? Oh, rakyat nak dihukum ya. Kemudian tentang salat itu jelaslah tuan-tuan, macam mana salat ini suatu yang sangat penting. Kalau salat kita abaikan, maknanya bencana kepada diri. Jati diri Melayu akan jatuh bila Melayu tak semayang. Melayu tak semayang, dia tak kisah Tuhan. Maghrib pun dia bertandak. Masuklah kepala Melayu pun berjoget juga. Dia tak ada kisah. Sebab dia tidak ada sensitiviti, tak ada kepekaan, tak ada rasa berdosa. Berbelion-belion makan duit rakyat, tak rasa berdosa. Walau satu kayu siwak kita makan, kita ambil orang punya, kita akan dibawa besok di hari kiamat. Satu kayu siwak. Kalau 1 bilion, tuan-tuan, 2 bilion, 100 bilion,
Subhanallah. Tapi bila saya ternampak matahari yang saya terbayang neraka, tuan-tuan, ya Allah, saya berlindung dirilah, tak apalah. Satu bilion siapa nak ambillah. Saya asal jangan masuk neraka sudah. Betul, tuan-tuan? Percaya. Kita sedang pergi ke situ sekarang ni. Ya ayyuhal insan, innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqi. Hai manusia, kamu sedang aktif menuju Tuhan. Kamu pasti bertemu dengan Dia. Dah hujung dah. Ada yang 60, ada yang 70, ada yang 80. 80 tu menunggu masa ajalah, tuan-tuan, betul tak? Betul tak? 60 pun menunggu masa juga. 50, 40. Tapi orang muda pun cepat mati juga. Sekarang naik motor mati terus. Jadi kita kena sentiasa ya ingat Tuhan, ingat mati tu. Jadi tuan-tuan dan sekalian, tentang sekumpulan orang yang sedang mecahkan kepala mereka setiap kali mecahkan, dia itu tentang salat, keperluan satu program memastikan salat. Di Kelantan saya rasa dia ada satu bulan apa mengenai salat ni ya. Saya tak tahu. Cuma di Kedah ni saya tak tahu. Tapi salat ni perlu ditekankan. Ya, kemudian dia tengok tentang orang yang menutup kemaluan mereka secebis kain, mereka dihalau seperti binatang ternakan, mereka makan bara api dan batu-batu di neraka jahanam. Ya, kata Jibril, itulah orang-orang yang tidak mengeluarkan zakat harta mereka. Tak keluar harta zakat, makan batu jahanam, keluar daripada dubur, muka teruk. Ini membayangkan kemusnahan akhirat. Siapa tak keluarkan zakat, duit berjuta-juta, siap. Eh? Kemudian tentang kalau masyarakat ni nak meningkat dari segi syaksiah kepribadian dia, kita mesti tentang gejala zina. Masyarakat bangsa yang tersibar banyak masalah zina dalam kalangan bangsa itu, bangsa yang rendah, bangsa yang hina, bangsa yang brengsek, kata orang Indonesia, bangsa yang bangsat. Zina, keturunan dia bercabur. Aduh, perempuan tak ada malu, laki-laki lagi tak ada malu. Nah, ini sangat dahsyat. Jadi kita mesti perangi zina, gejala zina, anak-anak luar nikah ni semua ni. Ini akan menjatuhkan maruah kita, walaupun duit kita dapat banyak, kerana pelancong asing datang. Pelancong asing datang nak cari perempuan, puan muda. Jangan, jangan tuan-tuan, ya. Kejahatan zina, perempuan ke lelaki ke, ya, isteri ada, lelaki adalah ada suami, makan di luar. Ini disebut makan daging busuk tu, ya. Kemudian yang makan riba, berenang darah. Ini maknanya kita mesti kontrol riba. Jangan makan riba berganda-ganda. Jadi kita kalau boleh, anak-anak kita ni tak naklah kena riba. Sebab itu yang kita nak, supaya PTPTN dihapuskan dan diberikan scholarship. Cuma scholarship. Jadi kalau dia besok dah kerja, dia bayarlah balik scholarship tu. Utang scholarship tak payah buat kenakan bunga. Kerajaan tak perlu makan bunga. Itu riba. Ini budak baru dah kena. Oh, nak dikata sebab dia miskin. Tapi kan kerajaan ada duit berjuta-juta, beliun-beliun. Duit tu mana pergi? Dah dibelanja banyak tempat, dah disapu, kroni sapu beliun-beliun. Oh, ni orang ni, orang ni. Sedih. Ya, yeah? Jadi tuan-tuan sekalian, kita kena pastikan bahawa makan riba itu dapat di kurangi. Janganlah kena riba. Riba ni dosa dia besar. Paling kecil riba macam berzina dengan ibu sendiri. Dahsyat, tuan-tuan. Jadi kita mesti menuju ke arah penghapusan riba. Macam mana? Kalau kita ada hasil pasir, bagilah biar budak-budak tu tak kena riba. Hasil hutan yang kita dapat gandakan, zaman dulu hutan tak ada banyak duit, sekarang dah banyak duit dah pulangan, alhamdulillah, sebab ulama pegang pemerintah, dia tak makan duit hutan tu, jadi banyaklah duit dah, bolehlah.
Satu lagi, ini tentang laki-laki yang menghimpun seberkas kayu, dia tak berdaya pikul, tapi dia tambah lagi kayu yang lain. Dah tak berdaya dah. You tak berdaya pegang amanah. 54 tahun ni tak berdaya buat pegang amanah dengan betul. Cukup. Jangan tambah lagi. Jangan, jangan. Tapi tak, dia tambah lagi. Dia nak juga. Nipu pun tak apa, asal naik. Rosak tuan-tuan. Sebab itu, mesti pencinkan orang ni. Betul tuan-tuan? Betul tak? Demi Isra' Mi'raj ni. Ya? Kita lihat. Laki-laki yang menghimpun kesempatan kayu, pak sanggup yang tak sanggup. Pak sanggup yang menyanggupi perkara yang dia tak sanggup. Ha, itu satu lagi makna dia. Awak tak sanggup dah. Memang dari segi keadaannya memang awak ni memang teruk dah. Data-data tunjukkan you teruk. You memang tak sanggup. You tak boleh. Nak debat pun tak boleh. Abi, sudahlah. Betul tuan-tuan? Satu kaum yang sedang menggunting lidah dan bibir mereka dengan gunting besi berkali-kali. Ini termasuk media ni. Fitnah ni. TV baik, suat khabar baik. Orang tak kata, dia kata. Orang kata lain, dia kata lain. Sangat celaka, tuan-tuan. Sangat celaka. Dia akan digunting. Orang yang menulis itu barangkali tangan dia akan digunting. Kalau tidak bibir dengan lidah dia, tangan digunting kan? Pasal dia nulis. Orang tak kata, dia kata. Betul, tuan-tuan? Ini budaya fitnah. Budaya akhir zaman. Orang nak beli sok khabar pun tak berani dah. Ni sok khabar ni memang sok khabar. Hanyi. Betul tuan-tuan? Dialah yang buat-buat benda-benda yang menyebabkan orang huru-hara. Hakim pun jadi susah. Hakim botak pula tu. Susah juga. Tukang fitnah media masa ini harus difahami betul ni. Orang yang bertugas di media masa ni besok akan digunting sebab dia ni bapak yang buat fitnah. 10,000 cetak sekarang dia tak kena, tapi dia akan kena. Siapa yang buat sebesar zarah kebaikan, dia akan dapat tengok. Siapa buat sebesar zarah kejahatan, dia akan tengok balasan dia. Betul tuan-tuan? Percaya tak? Saya sangat percaya.